Bencana gempa bumi di Maghribi 8 September lalu yang meragut hampir 4,000 nyawa turut menyebabkan ribuan lagi mangsa hilang tempat berteduh. Ia sekaligus menyebabkan pelbagai jenis bantuan ditagih, mangsa terlibat termasuk keperluan berbentuk kemah, makanan, ubat, kit kebersihan dan kemudahan tandas. Prihatin akan nasib mangsa, Mercy Malaysia dan Media Prima Berhad bekerjasama melancarkan kempen gempa bumi Maghribi dalam usaha membantu meringankan beban penduduk terjejas. Wartawan TV3 Haliza Hashim yang menyertai pasukan sukarelawan Mercy Malaysia di Maula Ibrahim, Maghribi ada laporannya. Menurut pertubuhan bukan kerajaan NGO Maghribi, gempa berukuran 6.8 skala Richter itu memusnahkan lebih 65 perkampungan di sepanjang pergunungan Atlas. Tragedi itu turut mencederakan lebih 5,600 penduduk selain meranapkan kediaman mereka termasuk yang didiami 5 sekeluarga ini. Beberapa dapur komuniti diadakan bagi memudahkan kehidupan harian penduduk di sini. Namun nyata masih banyak bantuan keperluan harian diperlukan mereka. You know, with the toilet facilities not being around, I think there is a possibility going on into the future if this is not dealt with that there could be diseases that can affect the whole community very, very easy, transmissible diseases. Yeah. And also close living quarters as well. There are lots of beds which are packed together in tents. Mereka memerlukan lebih banyak makanan for the incoming months. So there's two villages yang kita orang dah visit this morning. Mereka kata hanya cukup untuk the next 2 weeks also maximum. So they would definitely need more food. Ada juga penduduk yang memilih untuk memasang kemah di kawasan lapang tidak jauh dari rumah mereka selain bermalam di tepi-tepi jalan raya. Di Maula Ibrahim ini, semua penduduk di kampung di atas gunung ini terpaksa berpindah dan tinggal di dalam kemah. Pada siang harinya, mereka datang ke rumah mereka untuk mengambil barang harian kerana khawatir bangunan atau rumah mereka akan runtuh pada bila-bila masa. Antaranya Hassan Tawashid yang baru 2 minggu berkahwin sebelum kejadian gempa bumi itu. Sambil menunjukkan rumah keluarganya yang musnah, dia mengakui kehidupan kini lebih mencabar, terutama bagi mereka yang mempunyai keluarga yang besar. After 1 month or 2 months, it will be very cold here, so the thing rain, so it's not be safe more. Maybe 1 month it's okay, 1.5 to 2 months it's okay. Kebanyakan jalan gunung yang curam hanya boleh dilalui dengan keldai, motosikal atau berjalan kaki. Lebih membimbangkan ada laluan yang telah retak dan berbahaya untuk digunakan penduduk. Bagi yang ingin menghulurkan sumbangan, boleh berbuat demikian dengan menderma ke tabung bantuan tindak balas gempa Maghribi. Haliza Hashim, TV3 Maghribi.